Selamat datang ke episod kedua Juara Memasak Duo. Minggu lalu, 15 pasangan peserta telah pun dipilih untuk peringkat awal. Mereka telah dicabar untuk memasak hidangan menggunakan kelapa. Chef Bob dan Chef Iskandar telah pun membuat penilaian berdasarkan hiasan dan rasa. Hanya 10 pasangan peserta berjaya untuk mara ke peringkat pertama dan saya akan video call mereka sekarang. Tahniah, anda berdua berjaya untuk mara ke peringkat pertama. Tahniah, anda berjaya untuk mara ke peringkat pertama. Wow, syabas. Tahniah, anda berjaya untuk masuk ke peringkat pertama. Selamat datang ke Juara Memasak Duo. Inilah dia gelanggang pertandingan di mana setiap minggu para peserta akan menunjukkan kebolehan mereka dan mengejar gelaran juara. 10 pasangan peserta berjaya dipilih tetapi mereka tidak akan memasak bersama. 10 pasangan tersebut dibahagikan kepada 2 kumpulan. Mereka akan melalui cabaran dan penyingkiran secara berasingan. Di pusingan keempat pula, mereka akan bertembung dan seterusnya berjuang hingga mereka layak untuk ke peringkat akhir. 5 stesen memasak di dalam studio yang dibina khas untuk menjadi dapur yang cukup lengkap. Di dalam sejarah siri Juara Memasak, ini adalah kali pertama kami mengadakan pertandingan di dalam studio sebegini. Sekarang, marilah kita bertemu dengan 5 pasangan dua bertuah yang akan menjadi yang pertama untuk memasak di dalam dapur yang hebat ini. Okay, pusingan pertama kita pakai chef jacket ni. Saya feel bangga lah sebab kita dah lakukan yang terbaik. So this is also what we inginkan lah for the chef jacket. Dulu dekat time King Juara Masak, kita masak dekat dapur. Sekarang dekat studio, lain lah, rasa dia lain. Best lah, tak sabar masak dekat dalam dapur ni. Bimbang tu tak bimbang sangat pasal rata-rata ada perkakas. Cuma yang satu kebimbangan ialah dia punya stove. Pasal saya tak pernah masak dengan induction stove. So induction stove dengan stove api lain lah. Dia punya char, dia punya rasa pun lain. Saya lebih suka kalau dikategorikan underdog. Kemahiran tu tidak akan ditunjukkan pada masa kini, tetapi akan ditunjukkan bila peringkat seterusnya. Ada yang bagi kita game face juga. So basically saya pun tak tahu tahap mana between kita dengan diorang, tak tahu apa kemahiran mereka, apa weakness mereka. Selamat datang semua. Perjalanan anda di Juara Memasak Duo bermula hari ini. Okay, bila kita masuk ni competition kan, kita dah memang game on lah. Kita memang masuk untuk menang, bukan masuk untuk bertanding. Makcik nampak pesaing-pesaing masak masing-masing ada kemahiran masing-masing untuk memasak. Saya lihat kiri kanan boleh tahan lah semua is chef-chef. Kita ni biasa je kan. Anda semua harus survive 6 pusingan sebelum dapat masuk ke pusingan yang terakhir. Dan dengan setiap pusingan, cabarannya akan semakin sukar. Tapi hari ini kita bagi mereka cabaran yang mudah sikit.
Ya, ini untuk menyesuaikan diri mereka di dapur baru ini. Betul tu. Pada hari ini juga, anda semua berpeluang untuk memasak apa saja yang anda inginkan. Ya, hidangan istimewa anda ataupun signature dish. Signature dish tu kami macam, saya tengok ID saya macam excited lah. Cakap, okey ni kita rasa kita boleh buat apa yang kita tahulah. Untuk buat yang benda yang senang tapi more to traditional. Ini akan menceritakan tentang diri anda dan menonjolkan kemahiran anda dan identiti anda. Dan pastinya sedap. Betul. Mesti sedap Dan satu lagi. Duo yang mendapat markah tertinggi hari ini akan menerima bintang immunity. Bintang immunity ialah kelebihan yang akan dianugerahkan kepada peserta yang berjaya mendapatkan markah paling tinggi bagi cabaran pusingan pertama ini. Pemenang bintang immunity ini boleh menggunakannya untuk menyelamatkan diri mereka daripada disingkirkan di pusingan-pusingan seterusnya. Bintang immunity tu baguslah sebab I think itu adalah satu macam advantage. Sekiranya masakan kita ada cacat celah ke, so kita boleh gunakan bintang immunity tu untuk save ourselves. Para peserta duo diberi 20 minit untuk merancang menu. Mereka harus prihatin memilih hidangan yang akan menunjukkan kemahiran dan juga identiti mereka dengan baik dan berkesan. Menu kita kali ini, masakan yang selalu dimasakkan untuk keluarga selalu lah. Kira kan dari setiap hari minggu kita akan masak spaghetti. Rahim ialah seorang chef di hotel ternama. Beliau mula minat memasak sejak kecil ketika membantu ibunya di dapur. Waktu kita tumpukan memasak tu, saya akan bagikan sesuatu yang mak saya serasi. Tak buat mak saya macam menggelapar gitu, macam tak sesuaikan atau benda tu takkan jadi kerana dia tak terlalu mendalam tentang benda-benda yang dilakukan. Jadi saya akan bagi-bagikan aja. Sebilangan peserta cuba menggabungkan cita rasa tradisional dengan teknik-teknik moden dari barat. Nasi kerabu ni ada macam-macam interpretasi. So apa yang kita buat dengan nasi kerabu kita is kita masak nasi pakai beras risotto. Lepas tu ayam pencit kita rietkan ayam pencit kita. It's a French technique. Bila dia panas kita siap-siapkan, lepas tu kita campur dengan sos, lepas tu kita kenalkan. Memerlukan skills yang berbeza lah. So itu yang kita nak tunjukkan. Okey, lepas berbincang kita fikir nak masak daging kambing busuk kambing. Dia Asian dengan Western combine. Dalam plating pun kita mesti nak buat tip top lah, buat lawa-lawa kan plating. Yang penting flavors dia ada. Kita utamakan of course rasa kan. Rasa dan juga nombor 2 is kita punya identity. Bila kita dah rancangkan apa yang kita nak masak, kita ada the whole senarai tu. Kita look back, kita tengok apa yang tak perlu, kita potongkan senarai tu. Selepas kita decide dah rancangkan everything, kita bercadang untuk memasak. Sambal goreng paru turtle ini with lemak cili padi sauce. Manakala Airi dan Razak pilih untuk memasak sesuatu yang berlainan. Mereka ingin membuat pencuci mulut. Nama hidangan kami ialah Serabai 5G. Dia macam 5G network gitu. Serabai ni adalah kuih orang-orang lama. So bila kita nak elevate ni Serabai, kita fikir yang untuk orang baru dengan orang muda boleh makan bersama. Bila pertama kali saya masuk studio ni, rasa gementar tu ada macam ada sikit malu-malu. Hati macam dudak-dudak lah sikit. Tapi kita try to maintain the composure and the focus. Dapatkah para peserta menyesuaikan diri dan mengatasi perasaan gementar mereka? Teruskan menonton Juara Memasak Duo. Anda sedang menyaksikan Juara Memasak Duo. 5 pasangan duo akan bertanding untuk memasak hidangan istimewa mereka. Pepatah Inggeris mengatakan, too many cooks spoil the broth. Betul ke? Bersaing sebagai pasukan memang ada baik dan buruknya. Dapatkah pasukan duo kita bekerjasama dengan baik? Mari kita lihat sekarang. Sudah sedia untuk mulakan pertandingan ini, Chef? Sudah. Anda semua diberikan 90 minit untuk memasak. Pastinya matlamat anda pada pusingan ini ialah untuk memenangi bintang immunity.
kerana ia boleh menyelamatkan anda di pusingan-pusingan yang akan datang. Para peserta duo, semoga anda berjaya. Kita akan mula dalam 3, 2, 1, mula! Menu kita hari ini adalah rack of lamb yang Rashid tengah buat dan bersihkan bersama puree cauliflower dan carrot. Rashid ada kerja lebih berat. Untuk saya bersihkan kambing dia jadi clean dengan neat lah. Itu yang paling susah Itu paling susah dan paling makan masa lah. Dah tu saya siapkan belacan romesco sauce kita. Siapkan bawang putih, bawang merah, lada ni semua kan. Nak masuk oven dah. Nak bakarkan dia. Menu kita kali ini adalah spaghetti chili crab. Semua menggunakan ketam dan cuma otak-otak kita menggunakan ikan. Pertama sekali makcik siapkan ikan dan sudang tu makcik tumbuk dulu apa yang diarahkan oleh Rahim lah. Jadi isikan dengan udang ni jangan dirumbukkan sampai halus. Jadi bila dimasak nanti ada yang boleh kita rasakan dia punya crunchiness. Langsung bila dah siap, makcik siapkan kuali lalu panggangkan otak-otak itu dalam kuali. Okey, tanggungjawab saya kali ini membuat chili crab sauce dan garlic bread. Okey, sos chili crab tu saya menggunakan bawang putih, bawang besar, bawang jepun, alia, cili merah. Saya kisar sampai dia halus, baru saya akan tumiskan dia. Bila saya tumiskan dia, saya tunggu sampai dia bau kewangian dia keluar. Saya masukkan tomato sauce dan kasih dia pekat sebelum saya masukkan telur. Hari ini kita akan masak serabai 5G. Saya mulakan dengan serabai dia pasal dia need about 45 minit untuk fermentation. Saya tengah buat nak boilkan gula Melaka. Gula ikan tu saya membuat serawa, panaskan santan dengan gula Melaka. Saya ambil tu durian biji, saya letak dalam gula Melaka. Saya gaul sampai dia pekat. Selagi tak pekat tak boleh lah. Okay, yang serabai tu saya akan buat dia punya yeast punya fermentation. Dan lepas ferment the yeast, saya pakai nasi dengan a bit of rice flour. Lepas tu saya letak plain flour, garam sikit. Saya letak telur. So lah lepas letak telur, dan saya set aside. Pasal lepas 15 minit baru saya boleh uli fermentation yeast tu dengan flour yang saya dah bikin. Tortellini ni saya nak kena potong kecil-kecil. So dia boleh wrap nicely inside the pasta dough. Nak kena patient lah bila buat macam ni. Saya terima tugas sambal goreng tu sebab tu adalah kekuatan saya dan signature dish saya. It's the dish yang saya paling kenal dan paling tahu. Masak sambal goreng baru ni dia punya minyak jangan segan-segan lah sebab kalau minyak dia manja your bahan tak garing. You can always take out the minyak lepas semua dah tumis. I always use my own pasta bila buat kat rumah. Bila saya buat kat studio tu, tekstur dia lari sikit. Saya menggunakan 3 telur dan sedikit olive oil juga secebis garam. Saya rasa sukatan saya pun dengan semolina flour saya terlebih. A bit keras. Saya akan knead dalam 10 minit gitu. So far saya happy sebab apa yang kita rancangkan semua berjalan dengan lancar. Kita tengah buat nasi kerabu, kita pakai risotto dengan ayam percik. Masak je saya mulakan dengan ayam dulu. Infuse Pasal kita nak dia punya essence saja. Kita tak nak pakai dia punya ni. Kita nak essence dia je. Tengok minyak dia pun dia tak panas macam bergoreng. Saya nak dia macam mendidih. Typically it will take about 2 hours tapi kita akan naikkan suhu dan rendahkan masa. So itu yang perlu dimasakkan dulu. Minyak ni akan pergi ke ayam ni dan masuk ke dalam oven ketuhar dalam 40 minit kot. Okey, kita tutup api. Okey, ni dalam kita masuk. This is called confit. Ini ingat lemak dah tak nak lagi. Kita dah dapat demi essence.
Ben dengan Alfa tu. Diorang mereka punya nasi kerabu risotto. Macam mana? Risotto tu dia melekit tau. Betul? Kan? Lagipun risotto tu kita nak kena dia ada undercook sikit. Jangan terlampau undercook. Faris dengan Rashid, dia masak kambing. Bila mereka potong kan, dia punya lamb tu, apa kita nak nampak tu? Itu yang important tu. Medium rare to medium. Betul. Lagi satu, bila makan lamb ni, dia tak boleh makan lamb dengan daging saja. Tadi saya nampak dia letak romesco, tapi dia buat macam sambal belacan pun ada. romesco. Belacan pun ada. Entah pelik juga Pelik. Okay. Tapi kena tengoklah, kalau nama pelik, tapi kalau rasa sedap, mesti sedap lah. Mungkin. Okey, Rahim dengan ibunya Impan. Bila ada Cik Impan ni, saya nak rasakan dia punya rasa autentik. Rasa dia punya macam rustiknya masakan lah. Cik Impan tu kan orang lama. Dia mesti banyak skill. Betul. Saya nak rasa juga skill-skill orang lama ni. Tapi ni dengan pasta pula. Tu sebab lah. Okey, Rin dengan Zam. Tadi kau cakap pasta nak buat. Ini diorang membuat pasta. Handmade pasta ni yang buat aku excited. Okey. Pasal dekat restoran, kita buat handmade pasta sendiri. Betul. Kan? Jadi saya nak tahu macam mana dia punya lembut dia punya kenyal dia pasta itu. Tengoklah tangan yang buat tu. Kalau dia keras tu, memang tak. Airi dengan Razak. Diorang tu, dia punya latar belakang pastry chef. Pastry. Nama yang hidangan yang mereka akan buat di Serabai. Serabai old school dia. Itulah. 70-an, 80-annya masakan. Betul. Tapi dia budak-budak muda. Budak-budak muda. Ni yang aku excited kan bila budak muda menonjolkan masakan tradisi. Betul tak? Ini dia mengambilkan risky move untuk membuatkan makanan autentik daripada 70-an. Romesco sauce ni berasal daripada Spain lah. So dia sauce dia dibuat daripada capsicum merah. Sebenarnya kita nak serve kambing ni dengan belacan. Terfikir balik macam wah kuat pula rasa dia, takut nanti clashing. So kita nak goes very well together, mellow tapi ada ciri-ciri belacan dia juga. Okay, so ini adalah lamb rack dia. Kita dah bersihkan. Harap-harap judges akan sukalah. And appreciate kita put everything in detail. Saya juga in charge dalam breeding kambing itu. Breeding ni kita pakai breadcrumb, kita ada pakai jintan dengan ketumbar. Kita tak nak pakai jintan terlalu banyak pasal takut terlalu kuat. Jadi kita balaslah dengan ketumbar. Kita akan pan sear dan kita akan masak sampai semuanya golden brown. Dan lepas itu kita terus masukkan dalam oven. Ni untuk nak seal the flavor saja. Barang-barang untuk buat kuah ayam pecik. Actually benda ni senang aja. Cuma dia memakan masa lah. So ini adalah air yang akan memasakkan beras risotto saya. Untuk stok dia untuk memasak nasi kerabu dia, saya letak serai, lengkuas, letak halia, daun limau purut. Lepas tu dia dah mendidih satu kali, kita tutup. Pasal kalau kita mendidih banyak sangat nanti dia pahit. Lepas tu kita taruh bunga telang dia, kita tutup api, kita tutup sampai warna bertukar. Sekarang awak boleh tengok sekarang bunga telang dia dah masuk. Tengok dia punya colour colour dia cantik. You see, this is very natural, kita tak pakai ni. So kita matikan. Pelan-pelan. Ni akan jadi bahan liquid untuk masak risotto kita, risotto kerabu kita. So sekarang saya akan blend bahan-bahan untuk lemak cili padi. Masa saya tumis tu, bila dah rasa tu, saya perasan lah ada macam certain bahan-bahan yang tak mencukupi. Macam tak cukup serai, santan tapi benda tu dah masak. Saya rasa sos cili padi tu, but dia pusing kat saya cakap santan dah habis. Dia cakap you try to make do whatever you can lah, macam letak air sikit kat dalam box tu kan, kocak-kocak dan masukkan. That's what she do lah. So kita macam okay lah, maybe kita try to sauce reduction, maybe dia akan pekat. Waktu saya memasak sos tu, badan saya memang ada dekat situ, tapi otak saya dan fikiran saya tak ada dekat situ. Sekarang tengah fikir tempat kerja sendiri. Jadi saya tak fokus waktu tu. Itu yang saya buat silap. Saya tu sos tu memang tak masak betul. Memang tak jadi seperti mana yang saya inginkan. Saya lihat warna dia tak ada. Baunya pun tak ada. Dia masih nampak pudar gitu. Jadi bagi saya tahu
memang tak jadi. Sos dia tak akan mendapat rasa apa yang sepatutnya rasa. Di mana saya tak boleh buat apa-apa kat situ. Jadi saya letak apa yang saya boleh terletak untuk dapatkan rasa yang seakan-akan dekat dia. Saya teruskan je lah. Makcik ni melihat apa yang Rahim dah tumiskan dan apa semua. Rahim pun tak suruh makcik merasakan dan makcik tak sempat nak merasakan. Jadi makcik tak tahu apa rasa dia. Ada beberapa pasangan duo yang menghadapi masalah. Sudah tentu ini akan mengganggu aliran kerja mereka. Mudah-mudahan ini tidak akan mencecas hidangan mereka nanti. Kami akan kembali lagi sebentar nanti. Juara memasak duo. 5 pasangan duo sedang rancak menyediakan signature dish mereka. Namun, tidak semua berjalan dengan baik. Bagaimana pula dengan kumpulan yang lain? Adakah mereka juga menghadapi masalah? Pada kita terasa confident sebab kita punya workflow tu agak smooth, agak lancar lah. Cuma dia punya risau tu bila part ayam. Pasal kita rasa ayam tu tak cukup lembut lah. So sekarang kita cuba hancurkan lagi, kasih dia lagi dia hancur lagi senang kita nak kenalkan dia. Tak boleh ni last resort I blend tau. Kita terpaksa gunakan cara jalan yang lain untuk menghancurkan ayam, jadi senang untuk dikenalkan. Makcik tengok daun pisang tu agak-agak macam dah kuning angus sikit. Itu sudah masak lah. Sebab apa? Otak-otak tu tak tebal. Dalam 5-6 minit, gitu 10 minit lah dah masak. Okay, sekarang saya nak buat durian mousse. Okay, durian mousse tu saya timbang juga. So the ratio is 2:1. Tambah sikit garam. Sikit je. So dia punya lemak dia sikit. Lepas saya blend tu, saya cover dengan a piece of cloth. Saya masuk dalam freezer. Pasal saya nak tekstur dia macam durian mochi punya aiskrim gitu. Okey, Chef. 1 jam telah berlalu dan kita tinggal 30 minit lagi saja. Jadi daripada sini, saya dah dapat lihat ada beberapa peserta yang dah siapkan makanan mereka. Dah dapat bau dah dengan sedap. Dapat bau? Bau. Memukau. Dah tak sabar kan kita ni. Saya pun nak tahu juga sebagai peserta ni, apakah yang harus diutamakan apabila mereka menghias hidangan mereka? Okey, pada saya kalau let's say saya pergi ke restoran Chef Syanda, saya berasa portion tu is important. Bila kita nak hidangkan pada satu pinggan tu untuk satu orang, bukan satu family. Ada serat, ada karbohidrat, ada protein, mesti harus seimbang. Saya pula bila saya tengok makanan tu dengan mata lah kan. Sebab sekarang semua orang semua nak ambil gambar. Jadi mesti cantik. Instagramable. Mesti cantik, terlampau banyak tak cantik. Sikit sangat pun tak cantik. Nak kena ada yang seimbang. Boleh tahan chef-chef kita social media friendly Yeah now. You got it right. Ini orang dia. Semua orang boleh masak nasi. Tak semua orang boleh masak nasi risotto. Mula-mula kita kena saute beras mentah dengan butter, kasih dia lemak, kasih ada colour sikit, lepas tu pelan-pelan kita taruh stok. Memerlukan patience yang amat tinggilah. Nasib baik saya ada high patience. Pasal saya pun nak kena pelan, tapi kita mengambil masa dalam lebih kurang 18-20 minit juga nak masak risotto je. Akhirnya terjadi risotto kita. Puas hati, sungguh puas hati. Okey, peserta, dengar sini. Anda tinggal 10 minit lagi ya. Okey, hidangan tiada di atas pinggan, kita tidak akan nilaikannya ya. 20% markah akan diberikan untuk hiasan. Makanan harus sedap, cantik dan jangan berserak. Faham semua? Bagus. Pada saya, confidence saya sekarang quite high because our workflow, our plan, mise en place semua intact lah. Prepare salad tu untuk yang terakhir sebab salad tu kita nak dia masih fresh, masih crunchy bila kita nak serve. Ini durian dengan susu. Kita nak buat cuci mulut lah. Saya pilih untuk buat pasta sendiri sebab saya nak tunjuk kebolehan saya. Bila mengisi inti dalam pasta tu, saya face a bit problem sebab bila saya fold the tortellini, dia punya minyak asyik seeping out from the tortellini dan it's a bit hard for me to ketip. Dan saya takut juga minyak tu terkeluar. Bila saya rebus, air rebusan tu akan masuk ataupun dia akan pecah. Okey, para peserta, tinggal 2 minit lagi ya. Tiada di atas pinggan, kita tak akan nilaikannya.
Anda tinggal 1 minit lagi ya. Masa anda akan tamat dalam 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Penilaian akan dimulakan sekarang. 80% akan diperuntukkan untuk rasa makanan dan 20% akan diperuntukkan untuk hiasan. Dipersilakan dua pertama, Ben dan Alfa. Bimbang sikit ada, risau sikit ada pasal boleh ke ini pass off as a nasi kerabu. Ben dan Alfa, silakan. Okey, dish kita hari ini adalah nasi kerabu kita. Ialah salah satu interpretasi yang moden. So kita menggunakan risotto sebagai pengganti nasi dan kita membuat ayam percik ala kenel dan micro ulam salad. So jangan dia punya warna biru dia datang dari bunga telang atau bunga telang? Bunga telang Okay. Yang warna kuning ni apa? Warna kuning yang kita buat cured egg yolk untuk Cured menggantikan telur masin di nasi kerabu lah. Dia punya one of the elements. So okey, bila awak bikin hariat ni seperti konfi, iaitu masakan di dalam minyak rasa dia memang ada dan dia punya ayam pun lembut juga. Kalau saya makan dia punya risotto macam itu dia sedikit undercook. Apa yang harus ada dalam rasa kerabu tu, nasi kerabu tu semuanya ada, lengkap. Sebab apa? Dia punya rasa sedap. Cuma dia punya rupa ada sikit macam confused sikit. Ya? Nasib baik sedap So syabas. Ben dengan Alfa. Very good. Ini satu pertandingan. Saya terimalah apa yang mereka katakan pasal makanan tu. Dipersilakan pasangan duo yang kedua, Faris dan Rashid. This is us on a plate. So, kita tunjukkan chef yang inilah kita. This is our skill, our level. Yes. Faris dan Rashid, silakan. Ini menu kita, jintan crusted lamb rack bersama cauliflower dan lobak puree dan sambal belacan romesco sauce. Sambal belacan? Ya, saya. Romesco? Ya, saya. Jintan crusted lamb rack ya? Okey. Saya sebenarnya ni suka sangat dengan lamb rack tau. Lagi-lagi yang dah dimasak medium rare. Oh, nak lah ni kira kan? Nak cakap nak. Okey, kita boleh bagi. Okay? Tengok macam sedap je okey lah kalau kita kongsi-kongsi kan. Okey. Saya potongkan. Garpu dan pisau sendiri. Mari. Jemput. So, walaupun dia macam western sikit, tapi the Asian twist is there. We use asam paste to coat the lamb. Lepas tu ada jintan, coriander and cumin. Bila you cakap jintan crusted lamb tu, saya mencari jintan tu tapi jintan dia tenggelam. Jintan sangat kuat kan? Kita tak nak jintan tu overpower everything. Jadi kita ada mixture of coriander dengan breadcrumb lah. Bila kita cakap jintan crusted, ada jintan, ada ketumbar, tapi jintan punya ratio kurang daripada ketumbar. Kalau awak cakapkan ni ketumbar crusted, beautiful. Awak punya Frenching is very good. Okay, siapa yang buat Frenching ni?
Okey, bagus. Dia clean, dia bersih, tertib, nampak pun lawa. Tapi saya rasa ada sikit macam, tak tahu lah, Bob. Dekat saya ni nak minum air je. Masin. Awak punya lamb is perfect, weh. Awak punya lamb perfectly cooked, perfectly French. Sekali zoom. Masih dia menjelah. Ada kemungkinan yang kita punya garam tak sama rata lah kan. So mungkin judge tu dapat bahagian yang terlebih masin. Dipersilakan pasangan ketiga Rahim dan ibunya Impan. Saya memang dah tahu memang sos tu tak menjadi, barang-barang yang saya inginkan semua tak menjadi, gubahan dia pun tak ada dekat situ. Jadi saya tahu itu ada satu kesilapan besar yang saya dah buat dekat situ. Okey, Rahim dan Ibu Impan, apakah hidangan anda pada hari ini? Okey, hidangan kami pada hari ini adalah spaghetti chili crab dan kita panggil satu durian, mutiara durian. Apanya? Mutiara durian. Mutiara durian, Cik Impan buat yang mana satu, Cik Impan? Cik Impan bikin otak-otak. Bikin otak-otak? Ya, yang saya. Otak-otak saja? Ya, saya. Yang lain semua ni anaknya bikin lah? Dengan ini. Dengan saya. dengan dessert Mutiara dessert saya. Ni spaghetti chili crab, kita satu family dah try. Sebenarnya kita tukar sikit, kita pakai cupcake instead of pakai isi ketam. So the flavour will not be as sweet kalau really pakai isi ketam. Dan mutiara durian ni makcik bikin daripada makcik orang Melayu cakap sukang Cina. Ni kira-kira macam Thai punya red ruby lah. Tapi ni warna ungu lah. Ya, saya. Okey. Ni kita pakai dah bunga telang. Oh, warna ni bunga telang. Campurlah sikit colour purple-nya. Warna ungu dia. Ya, saya. Cantik. Spaghetti ni banyak sangat. Ada roti, ada crab cake, ada otak-otak yang besar macam tu. Dia punya ratio di antara karbohidrat dan juga protein agak tak seimbang. Karbohidrat ada banyak. Bila kita makan chili crab, kita pun mencari bahan-bahan yang ada asal unsur chili crab. Seperti telur yang di atas. Jadi pada saya, dia punya rasa, awak punya masakan boleh baguskan lagi. Makcik punya mutiara durian ni saya suka. Saya. Terima kasih. Dalam kita punya hidangan ni, yang paling saya suka sekali crab cake dia lah. Dia punya kerangupan dia, breadcrumb dekat luar dengan dia punya crab di dalam dan boleh rasa dia punya crab yang fresh. Rasa cukup bagus lah. Terima kasih. Rahim dan Impan, anda boleh kembali ke tempat duduk anda. Terima kasih. Silakan. Bila saya lihat sendiri painting saya tertanya diri saya sendiri, kenapa saya buat begini? Apa dah jadi? Saya pun rasa macam risau juga, macam rasa takut kecundang kat situ. Hari ini makcik rasa mungkin makcik tersingkir. Dipersilakan pasangan duo keempat, Rin dan Zam. Kita confident sebab plating ada, kita dah rasa pun okey. Okey, Chef. Pada hari ini, hidangan Rin dan Zam dinamakan SGP Tortellini. Dengan sos LCP. Apakah maksudnya? Sila terangkan. SGP tu ialah sambal goreng paru. LCP is sos lemak cili padi. Oh. Kita pendekkan. Saya ingat tadi expressway baru. Hidangan kita ni is kombinasi of kedua-dua makanan kegemaran kita. Iaitu saya berminat dengan sambal goreng paru. saya pun suka masak sambal goreng. Zam pula dia minat dengan pasta-pasta. Jadi kita gabungkan dua-dua of our own signature dish. Adonan dalam pasta anda awak gunakan tepung apa? Saya gunakan tepung gandum dan sedikit semolina flour to give the texture. Jadi bila saya boilkan dia tak out of shape lah, dia intact. Syabas pada awak berani buat pasta sendiri pada permulaan pertandingan ni. Pasta ni ada sikit keras sikit. Bila saya makan tu dia berderai. Itu dia punya pasta. Dia punya sos pula, bila dicakap tentang lemak cili padi ni memang popular. Sekarang mana-mana kedai, restoran, kafe semua banyak menggunakan sos lemak cili padi ni.
tetapi aromatiknya kurang. Seperti serai ataupun dia punya lemak cili padinya pun kurang, hampir hilang. Tapi kombinasi rasanya sedap. Cuma saya mencari apa yang dalam menu awak tu kurang dalam pinggan ni. Awak punya sos ni konsistensinya bagus. Memang bagus. Ni sesuai untuk pasta. Mungkin kan kenapa dia masam? Masam sebab ada olive lemon oil. Lemon oil. Oh, lemon. Masam dia ketara lah. Kan? SGP dia sedap. Syuk. Paru dia lembut. Nampak dia lawa macam summer in a bowl macam gitu. Spring and summer pasal ada ni bunga-bunga. Spring and summer. Percuma yang terbaik lah. Bagus. Baiklah, kita harapkan yang terbaik buat Zam dan Rin. Syabas. Pada saya, pada kita rasa dia okey. Sebab it is something yang kita dah used to. Macam saya masak, dia makan atau saya masak, macam suami saya kat rumah makan, dia semua cakap okey, sedap. Tapi itu ikut tekak kita. Bukan tekak apa ni? Para juri. Pengadil lah. Pengadil, juri pula. Pengadil. Pengadil. Tekak pengadil tu ada macam profesional sikit. Profesional banyak. Dipersilakan pasangan kelima duo pada malam ini, Airi dan Raza. Bila saya lihat hidangan di depan kita, saya rasa happy lah. Semua in detail lah. Semua elemen-elemen dalam hidangan kami ada cerita. Airi dan Raza, silakan terangkan kepada chef apakah hidangan anda pada hari ini. Menu kali ini kami hidangkan hidangan istimewa kami adalah serabai 5G. Kenapa 5G? Okay, 5G pertama ialah saya dengan Airi kita bersama bertarung dalam peraduan ni. Yang nombor 2 ialah serabai. Dan nombor 3 ialah ada main chocolate dip. Itu chocolate dip kan untuk kanak-kanak strawberry yang baru nak up. Sambal lockdown. Sambal lockdown? Ya, kerana bila kita makan tu sambal, kita akan teringat bila kat JB bila kita pump minyak, kita akan beli tu roti dan ikan bilis. Sarawak Durian Pasar Malam. So kita pun tengah pandemik ni, so rindu bazar semua. So kita buat Sarawak Pasar Malam. Lastly adalah air lemongrass untuk reducekan refreshment untuk yang dah makan yang berat. Okey. Saya suka awak punya cerita. Boleh terangkan sikit macam mana nak makan? Kita boleh start the serabai dengan sambal dulu. Lepas tu cuci dengan teh serai yang dihidangkan. Lepas tu kita boleh choose nak buat dengan kuah Sarawak tu atau yang coklat dip kanak-kanak tu. Ini terpulang pada masing-masing kerana kita mempamerkan 3 generasi. Dan yang tua, yang muda, yang kanak-kanak. Adalah mungkin 6 elemen Ya, ada. Serabai ni very old school punya kuih. Orang lama-lama yang bikin. Tapi bila saya makan ni teringat 20 tahun lalu bila arwah nenek saya yang bikin serabai ni. Rasa dia by itself serabai ni memang unik, memang sedap. Okey. Tapi saya ada problem sikit. Sebab saya tak tahu macam mana nak makan. Jadi saya nak cuba semua sekali dengan dia punya coklat, dengan dia punya petai. Tak boleh. Tak boleh. Dengan dia punya Jangan berhentikan. Okey. Biarkan chefnya. Bila saya makan, saya memang makan macam ni. Ya. Pasal memang dah satu minggan. Saya tak tahu macam nak makan cuci mulut, makan cuci mulut sampai besok petang pun tak habis. Jadi, saya masuk semua sekali saya nak makan sumbat macam ni. Okey, Bob. Kau nak try, kau try. Kau tak nak try, tak apa. Aku je try. Aku lagi dah try. Standby dulu. Macam mana? Tiga-tiga campur pun sedap. Ini yang tak betul ni. Tiga-tiga campur sedap juga. Seriously, saya suka kerana awak menonjolkan masakan tradisi kita, dinaikkan lagi dengan dia punya penampakan, dia punya penampilan dan juga how you presentkan kita. So, kira-kira kita berakhir dengan hidangan yang cukup gah. So, syabas. Alhamdulillah. Kami tak sangka chef puji kita setinggi gini. Kami rasa terpanjat
Pasal kita buat okey-okey je dan serabai saya pun tak perfect. Penilaian sudah pun selesai. Pengadil akan berbincang dan markah akan dikira. Kita akan kembali sebentar lagi dengan keputusan dan penyingkiran. Juara memasak, duo. Saya akan umumkan keputusan pertandingan hari ini. Makcik dah bersedia untuk pulang dengan kesilapan kami. Saya rasa macam bimbang lah pasal saya dah pegang amanah untuk bawa mak saya ke seterusnya. Jadi rasa risau pun ada, rasa kecewa pun ada kat situ juga. Mungkin kerana satu imperfection tu yang kita tak letak garam dengan rata, kita boleh tersingkir daripada ni competition. Saya takut mereka tak faham apa yang kita letak kat atas plate lah. Pasal dulu time millennial, time cookout saya dah dapat apa yang saya nak buat mereka tak faham. So saya tak nak banana fruit two time lah. Walaupun kita tengah gementar, dengan menggigil, kita dapat semua elemen-elemen komponen tu dalam kita punya hidangan. Pertandingan ni kita tahu ada penyingkiran, tapi bila kita dah tengok our final dish tu, confident level tu dah tahap atas lah kira kan. Masing-masing kelihatan gementar. Seperti pelbagai persoalan yang sedang bermain di minda mereka. Saya sudah tahu keputusannya, tetapi anda harus bersabar sedikit ya. Sebab sekarang ini kita ingin dengar komen-komen dan juga kata-kata nasihat daripada Chef Bob dan juga Chef Iskandar. Silakan Chef. Okay, para peserta, anda semua tahu masak. Okay. Jadi saya rasa anda harus tumpukan kepada rasa. Ya, kerana ini adalah pertandingan memasak. Ya, jadi rasa itu adalah penting. Saya cuma nak katakan berhati-hati bila memilih menu. Lagi-lagi bila ada menu yang ada mempunyai cerita di sebalik hidangan tu. Dan jangan lupa tema. Bila kita mara ke kehadapan nanti, kita ada tema lagi. Seperti yang diumumkan di awal episod ini, pasangan duo yang berjaya untuk mencapai markah yang tertinggi akan dianugerahkan bintang immunity. Anda bebas untuk menggunakan bintang immunity ini di pusingan seterusnya kerana ia boleh menyelamatkan anda daripada tersingkir. Baiklah, pasangan duo yang berjaya mendapat markah yang tertinggi 189 dari 200 markah ialah pemenangnya ialah Airi dan Raza. Bila host sebut nama kita, kami terperanjat. So macam tak disangkakan that kita dapat bintang immunity tu. Betul tak betul ni? Kita punya hidangan just a simple dish that make it stand out. Inilah dia bintang immunity yang saya akan hadiahkan kepada Airi dan Raza. Ini bermakna makanan yang mudah kita elevate tahap tinggi. Ini yang chef cari. Okay, untuk pusingan seterusnya, walaupun kita ada immunity badge, kita kena all out. At least kita kena top 3 bro. Boleh bro. Saya akan umumkan keputusan pertandingan hari ini. Pasangan duo yang mendapat markah yang terendah ialah Impan dan Rahim. Makcik rasa kecewa juga sebab apa? Ini semua kesalahan makcik lah. Jadi makcik tak ambil berat apa yang anak makcik masak. Jadi makcik tak rasakan, tak apa kan. Makcik macam lalai, hayal gitu. Jadi makcik kecewa jugalah. Saya dah memang tahu kumpulan yang paling terendah adalah saya. Pasal saya dah tahu apa yang juri itu fikirkan. Memang saya dah tahu apa yang akan terjadi waktu itu. Jadi saya dah tahu kat situ saya dah akan cundam. Betul-betul saya akan cundam kat situ. Baiklah, Impan dan Rahim. Anda berdua mendapat markah yang terendah pada hari ini. Tetapi, anda tidak akan dihantar pulang. Kerana di awal pusingan ini, sudah ditetapkan tiada penyingkiran. Kita tak akan buat kesilapan yang sama lagi. Sekarang kita akan teruskan perjalanan kita dengan sebaik mungkin. Dengan itu, berakhirlah episod pada hari ini.
Kita akan jumpa lagi minggu hadapan dengan 5 lagi pasangan duo yang akan bersaing. Hingga bertemu di Selasa depan dalam Juara Memasak Duo.